Yo, what's going on guys? My name is Milo and welcome today to another Minecraft video. Hari ini aku main BMFM dengan ZRX Gaming. Banyak barang. Oh my god, ten. Boleh lah. Maggi, kalau makanan bagus tau kalau nak main PvP ni. Jangan lupa pakai baju. Yes, nice. Mana ZRFX? ZRFX lagi, ZRX Gaming. Tu kau. Jom follow aku. Nice indeed. Ada seorang kat situ. Hehehe, dia kita basar dah. Jaga kau. I'm coming for you. Running. Mana dia nak pergi tu, ha? Mana dia nak pergi? Hahaha. Sini kau. Ya, guys. Bunuh, ambil kau. Mana sini. Ambil kau. Ambil kau mati pun. Arwah dulu kau aja. So, makan dulu. Tak mana. Okay, kita buka chest. Oh lah, kita bagi lihat benda-benda semua ni yang sampah-sampah yang tak perlu kat yang tak perlu. So, nak pergi mana ni? Tak ambil dalam ni. Ambil lah ZR. Ambil. Cuba sikit, kita kena gerak. Aku tak ada idea nak gerak mana. Ada orang atas tu. Oh, nak team eh. Ya, okay. Ziar, dia nak team boleh ke? Tu nak team, tu. Tu, barang atas tu. Boleh ke team? Okay, boleh ni, boleh, ada tonggit juga. Okay, sini. Circuit blue skewed. Di atas. Kita tengok ada barang yang best tak? Kita ambil dulu daripada ZR. Aku takut ZR ambil, so kita ambil dulu. Alamak, macam ni. Kat atas kepala aku ada fence. Boleh pun. Ambil. Benar-benar. Bagus. Ambil ni. Aku ambil dulu. Nice, dia ambil lambat. Itulah sampai cepat dia dapat kan. Lambat sangat. Awal turun. Buka tunggu. Kita intai. Aduh. Jatuh pula. Yeah. Oh, member-member tonggek aku. Yeah. So, ambil barang dalam ni lah, ZR. Ambil ni, ambil ni. Okay, done. Cepat sikit, aku usah ni. Kita kena gerak. Yeah, there we go. Jom gerak. Laju sikit lah, korang lambat tu. Cepat. Ziar buat apa bohong. Now we record. Oh yes, kita record. Memang kita record, jom lah. Go guys. Let's go. Ada chest tu. Chest. Alah, semua tak best. Ambil makanan je. Ada benda yang tak best dalam ni. Tak boleh lah. Ambil lah. Best milk. Record. Okay, jom gerak. Blam.
Lambatnya gerak lama ye. Oh ya. Eh, ke situ. Dah, hey. Senang dia gerak. Kenapa lah aku masuk dalam air? Apa ni, apa ni? Rizal, where are you? Dia kena basah. Orang ajar kau bully dia, ambil kau tu. Hai, kau orang ajar kau, kau mati sekarang, mati, kau mati. Bunuh dia. Ambil kau, haha. Rizal ni bukan besi-besi. Oi, nak apa ya Farhan, tu kena tengah jalan. Buruk ke pun tak? So, kita region bawah ni. Kak Drone, makan dulu. Kita breakfast. Bagus. Okay, semua okay dah. Kita banyak sampah lah. Ada banyak sangat rubbish. So, kita kena buang lah dalam chest. Siapa nak ambil lah. Yeah, mana chest tu lah. Yang hari tu kita jumpa kat mana. Oh, tu dia jumpa kan. Kak, kita buang ni. Ambil ni. Buang ni. Buang ni bang. Tu je lah kat. Yang mana Zah? Korang ajar aku tinggalkan aku. Ada orang kat atas. Ada orang kat atas. Ya, yes, ada orang kat atas. Jom kita gerak lah, biar je. Jom makan dulu. Peroro, jom. Master of Parkour. Duduk sana. Duduk. Alamak, jatuh orang ni pula. Tak ada apa-apa pun, jom gerak. Kita gerak naik tangga lah. Okay, tangga senang sikit. Mana dia pergi? Tu kau. Siapa eh? Ni best blue mate yang tadi tu kan. Bengong, tak ada kerja ke pukul lah. Kejam. Dia team kita tadi kan, biar dia. Dah mati lah. So, kita turun bawah. Nak turun bawah ke mana? Tangga lah, apa lagi? Itu cari selamat. Aduh, sebelum cari selamat pun kena kak. Ada diamond. Nice. Alamak, dah nak start. Aku nyawa tinggal separuh tu. Satu ikhlas kau. Final fight. Nampaknya aku lawan dengan Ubrin lah. Mana dia? Dia lawan dengan orang pelik yang pusing-pusing. Kita lawan Hero Brain. Where are you, Hero Brain? Ambil kau. Yes, aku menang. Mana dia? Lah, dah mati maksud lava. Ambil kau. Itulah, main pusing-pusing lagi. Kan dah kena. Yes, win. I win, baby. Look at me, look at my face, look at my dad. There you go. Okay lah guys, that's all for me. Thank you so much for watching this video. Leave a like and subscribe. Stay tuned for more video. Good bye.